Apabila kita sebut tentang scrub, especially walnut scrub dan juga apricot scrub, sangat ramai orang jadi panik. Malah ada yang mengutuk-ngutuk, membenci sangat scrub tu. Hey, relax. Relax, brother, relax. Relax, brother, relax. Ya, dalam video kali ini saya nak bercerita tentang scrub dengan lebih spesifik dan kenapa anda tak perlulah membenci sangat scrub itu, ya. Dan ada logik ataupun sistem ataupun teknik yang anda perlu faham dalam menggunakan scrub agar anda boleh mendapat manfaat daripadanya. Hi Glowy Girls, hi Glowy Guys. Okay, saya pernah bercakap dalam salah satu video di dalam Glowy ini sebelum ini tentang scrub. Dan respon yang saya terima, sudah dijangkakan. Ada yang kata, Wan Mary pakai scrub, tak boleh pakai scrub. Scrub merosakkan kulit. Alright. So let's talk about physical exfoliator. Can we? Sebab scrub adalah salah satu kategori physical exfoliator. Physical exfoliator adalah mana-mana jenis bahan, alat, ya, yang boleh menanggalkan sel kulit mati pada bahagian atas kulit, very superficial, just on top of the skin, secara pergeseran. So when it has fraction, yeah, so the skin, that skin cell basically akan scrape off, dia akan tanggal. So physical exfoliator bukan hanya ada scrub, ada macam-macam yang lain lah. Kalau anda ambil towel yang ada permukaan yang sedikit kasar, gosok-gosok kat muka pun, itu adalah sejenis physical exfoliation, sejenis physical exfoliation. So, bila sebut tentang physical exfoliation, apa kelebihannya? Pertama, kalau kita menggunakan physical exfoliation untuk menanggalkan sel kulit mati, kelebihan yang kita nampak adalah kelembutan ataupun kelicinan ataupun tekstur kulit yang rata dengan segera. Yang ini kita tak mungkin untuk setengah chemical exfoliator kita tak boleh nampak kesan sebegitu cepat. Ya, kalau dalam physical exfoliator, you can basically rasa perbezaan. Kalau sebelum pakai tu rasa macam menggerutu sikit kulit, lepas pakai you can actually feel the skin akan jadi smooth, ya. So when you scrape off the top layer of the skin, the dead skin cell, apa yang berlaku adalah seterusnya anda akan dapat tengok kekusaman, kegelapan yang asalnya pada permukaan kulit tu hilang. Jadi kulit menjadi lebih cerah. So dah cerah, dah lembut, pantas pula tu, ya. Dan paling best sekali, tekstur kulit akan rasa halus. Rasa halus. Tetapi akibat daripada semua kesan-kesan yang begitu best ini yang dirasakan dalam masa yang cepat ni, ramai orang salah cara guna scrub. So ramai orang guna dengan kerap, ya, dan pakai dalam kuantiti yang banyak, ya, yang menyebabkan over exfoliation. So just would like to remind you, over exfoliation bukan hanya boleh berlaku pada scrub, ya, boleh berlaku pada mana-mana jenis exfoliator yang lain, sama ada chemical ataupun physical. If you use it wrongly, ya, cara guna salah, terlalu kerap, pakai terlalu banyak, ya, kesemuanya boleh menyebabkan over exfoliation. So the key here adalah bila kita menggunakan physical exfoliator, first, understand your skin. Ada kulit slightly going towards sensitive, ada kulit macam saya tahan lasak. Ada juga kulit yang mana dia memerlukan tekstur yang kasar. Bila dia tahan lasak, biasanya dia boleh tahan dengan tekstur scrub atau physical exfoliator yang agak kasar. Ada yang dia perlu yang halus-halus. So these are the things that you must understand about yourself first. This is some tips untuk mereka yang nak guna physical exfoliator. Now, I strongly recommend, pertama sekali adalah if you still have that kind of very active acne, jangan guna dulu. Ya, jangan guna dulu kerana dalam jerawat sebegitu yang ada nanah, yang ada bakteria, sangat tak digalakkan untuk pakai physical exfoliator. Dikuatiri boleh menyebabkan segala nanah bakteria tu pecah, ya, yang dalam jerawat tu. Bila kita buat physical exfoliation tu, that friction can cause all those things inside the pustule jerawat acne ni kan pecah dan menyebar, tersebar ke kawasan wajah yang lain. So it is really not encouraged lah. Keduanya adalah pilih scrub ikut jenis kulit, ya. Ada scrub dia punya butiran-butiran biji-biji tu sangat halus, ada yang sedikit kasar. So you got to know what you are choosing for your skin. Paling simple, mulakanlah dengan yang halus-halus dulu, betul. Yang ketiga, pakai secara berkala.
I only use scrub twice a week. Itu cara saya. And on the day I use scrub, saya tak guna chemical exfoliator yang lain ataupun mana-mana bahan yang boleh exfoliatekan lagi wajah saya. I tend to go very low, slow, gentle to my skin. So untuk saya yang kulit yang lasak dua minyak pun, saya hanya pakai 2 kali seminggu. If you want to use 3 times a week, it's still acceptable. Keempat, kalau anda menggunakan exfoliator, especially scrub, please jangan mengasari kulit dengan menekan dengan kuat, terpres sangat-sangat sampai guna seluruh tapak tangan. You do not want to do that. And lastly, if you are using scrub, especially scrub yang ada biji-biji walnut ke, apricot ke, sekarang ada macam-macam tau. Kadang-kadang dia punya peel kulit buah-buahan ke, ada macam tu, ya. Jangan guna dalam kuantiti yang banyak, sikit je dulu. Kalau boleh ambil satu pisah ataupun satu ruas jari ni. Kalau saya separuh ruas ni je, pakai dulu dan sekiranya perlu baru tambah. Kalau anda pergi ke Watson ke Guardian ke mana-mana tempat yang jual segala kosmetik ataupun skincare produk ni kan, dan pergi ke ruang yang jual barang-barang exfoliating products ni, ya, mesti ada ternampak satu jenama, iaitu Senive. Saya nampak jenama daripada remaja lagi, ya. Dan jenama ini memang jenama yang sudah lama berada di Malaysia. Yang bestnya sebenarnya produk ini, produk jenama Senive ni, scrub dia especially, dia bukan hanya ada sejenis. Kalau anda tengok, dia ada berjenis-jenis dan dia bukan hanya ada satu perisa ke? Perisa, dia ada macam-macam. Ya, dia ada jenis yang ada avocado, ada oat, ada coffee, ada macam-macam. So sometimes when we only see this brand Senive ni pun kita boleh jadi macam keliru lah kan. Mana satu nak pilih untuk kulit yang mana? But the first thing that I want to highlight to you, ya, Senive is a jenama yang sudah lama, sangat berpengalaman, sangat mahir, mempunyai teknologi yang bukan calang-calang dalam menghasilkan scrub. Let me talk about how Senive menjadikan ataupun membentuk, menghasilkan scrub dia. I would like to share with you macam mana Senive menghasilkan ataupun membuat produknya, especially bila kita sebut pasal walnut ni kan, walnut shell ni, cengkerang walnut ni memang ramai orang akan macam habislah muka, ya. So Senive tak hanya guna walnut, kita kena faham bahawa apa yang digunakan adalah walnut shell powder, maksudnya serbuk powder, ya, walnut shell, cengkerang ataupun kulit walnut itu. So macam mana dia dibuat adalah, so walnut ni diambil daripada ladang, dibawa pergi ke kilang. Masa dekat kilang tu ia pun dibersihkan lah. Walnut ni dibersihkan, dia dah dibersihkan, dia dipilih yang mana satu berkualiti, yang mana satu out, tak boleh nak digunakan. Kemudian kesemua walnut-walnut ni akan melalui satu proses untuk crack, pecahkan walnut itu supaya biji dan cengkerangnya dipisahkan. So yang diambil hanya cengkerang je lah. So cengkerang ini sekali lagi dibasuh bersih-bersih. Ini kita bukan cerita basuh macam lalu ke air macam tu je tau. Dibasuh bersih-bersih. Kemudian satu proses yang penting, digiling halus-halus, kemudian digilap. Digiling-gilap lain. Giling ni dia make it into powdery form. Digilap adalah memastikan dia tidak mempunyai bucu-bucu yang tajam. So dia punya edges itu telah dismoothkan, dilembutkan, dilicinkan supaya selamat untuk digunakan. Dan yang paling best sekali, anda kena faham bahawa Senive mengeluarkan produk berdasarkan size setiap biji scrub itu berbeza-beza. Ada sebabnya, ada yang besar sikit, ada yang sedang-sedang, ada yang kecil, dan setiap ketumpatan biji scrub itu pun diambil kira dan kemudian diproses menjadi satu produk yang di dalamnya bukan hanya ada walnut shell scrub tu, ada juga bahan-bahan lain. Kalau kita tengok scrub, kita tak adalah ambil powder tu tempek kat muka kan. Kita akan rasa macam ada bahan lain seperti bahan-bahan yang rasa macam emollient sikit, ada minyak-minyak sikit, ada occlusive, ya, supaya bila kita sapu dia tidak mengasari kulit, dia tidak bergeser seolah-olah macam kita ambil pasir gosok kat badan kering macam tu. Tak macam tu. So sebenarnya setelah proses ini dibuat, produk dihasilkan, jadi tinggalnya tanggungjawab kita sebagai pelanggan, sebagai pembeli ni perlulah pilih scrub yang betul mengikut keperluan kita dan jenis kulit. Saya nak kongsikan macam mana saya pilih scrub Senive berdasarkan jenis kulit dan keperluan kulit, okay? So first thing first, mungkin anda sedar, mungkin anda tak sedar, you have to see at the back of the product. Ya, kalau anda tengok botol Senive macam ni, dia ada macam-macam jenis lah kan. So pergi kat belakang ni, dia akan ada tulis exfoliation factor. So ada gentle, ada moderate, ada deep.
Remember this ya. If you are just beginning to scrub your face, suka benda-benda yang gentle dan ataupun anda memang suka benda gentle lah, boleh cari exfoliation factor yang gentle ya. Kalau anda jenis yang dah tahan lasak sikit ataupun jenis mereka yang dah biasa pakai scrub, you like something yang dengan ketumpatan yang lebih tinggi, boleh cari yang moderate. So khusus untuk kulit yang tahan lasak and not for beginner, you can try deep. Saya pernah pakai yang deep, not bad at all. Jangan pakai kuantiti yang banyak sangat. And not only face, sebenarnya deep ni saya lebih suka pakai dekat siku, lutut, tapak kaki, untuk bahagian badan yang mana kulitnya lebih tebal. Okay? Alright, let's talk based on dia punya exfoliation factor. So this is gentle. Untuk versi gentle kita ada gentle smoothing scrub mask oatmeal dan juga satu lagi adalah gentle smoothing scrub rose water dan aloe vera. So one thing, saya pernah guna yang ni, ini saya baru guna. Saya guna oat ni dah lama lah, dalam setahun 2 tahun macam tu. What I like about this one, oat ni dia boleh soothingkan kulit, melegakan kulit ya, dia ada efek yang tu, it can balance microbiome, itu juga bagus. Yang bestnya yang ni, sebelum kita scrub kat muka, kita boleh pakai sebagai mask dulu. Kita pakai dekat muka yang dah dibersihkan sebagai mask. Kemudian lepas satu tempoh, biasanya I just wait for 5 minutes, saya scrub dia dan saya bilas. Yang ini ya Allah best, wangi, bau macam dekat spa, dah lah halus ya, sangat halus. Dia ada rose water dan aloe vera, di mana kedua-duanya terkenal sebagai sesuatu yang soothing, melegakan dan juga ada sifat anti-inflammatory, anti radang lah ya. So if you are just beginner, would like something gentle, this is what you want to go to. Range St. Ives yang mempunyai exfoliation factor moderate. Ada 3 dekat sini. This one adalah soft skin scrub avocado dengan honey. Avocado ni memang melembutkan pada kulit. Selain pada rose water tadi tu, ini saya suka juga. Sangat suka sebab dia memang moisturizing, nourishing. Moisturizing dia memang terasa lah ya. Lepas kita scrub, kita tak rasa muka kita kering. This one juga ada honey. You know honey, memang banyak kelebihan honey. Good for moisturizing, nourishing your skin. Yang ini kalau kulit kusam dan confirm tak ada jerawat dekat muka ya, boleh pakai yang ni. Yang ni moderate juga. Dia adalah Radiant Skin Scrub Pink Lemon and Mandarin. Di dalam dia ada lemon peel powder. Lepas pakai, wajah akan terasa lebih cerah. You know, lemon kan. So benda citrusi ni memang boleh menyebabkan kecerahan kepada kulit. This one if you like, dalam seminggu sekali kalau nak pakai, very good. Letak kat siku, lutut pun best sebab boleh cerah ya. Yang ini special sikit. This one memang ada tulis blackhead clearing sebab di dalam scrub ini mengandungi 1% salicylic acid. Saya cadangkan kalau anda nak pakai ini, fokus pada kawasan yang ada blackhead. Ya, jangan gosok-gosok sangat because you know salicylic acid tu will do its job. Tanpa gosok pun boleh. So you put, let's say at the nose area, letakkan, gosok-gosok lembut saja. So the salicylic acid akan masuk dalam pore dan pecahkan minyak-minyak dekat dalam pore tu, tanggalkan segala sumbatan itu, and you get nose yang free from blackhead. Oh, nak sebut tu lama pula kan. So personally saya suka yang ni, but I've tried this. I tried this as well, tapi blackhead saya tak berapa banyak, so saya jarang lah pakai. But I think this is useful for those who have blackhead at the nose lah. Kulit anda kalau bukan jenis sensitif dan kulit anda memang jenis tahan lasak macam saya, you can try yang ni. Yang ni exfoliation factor dia adalah yang tertinggi sekali, ataupun dalam St. Ives punya language mereka panggil deep. So we have this, the signature one from St. Ives, Fresh Skin Apricot Scrub, siap menang award lagi you all. I started with this. I remember when I was much younger, I think I started with this. Something yang this. Saya tak guna setakat kat muka je. Yang ni memang satu badan saya gosok. Memang nak lembut-lembut kan. Kat sini, tang sini, jari-jari, kat jari ni. Saya buat sampai pahap macam tu ya. Supaya kita tak nak membazir. Kita pakai betul-betul. This one pula adalah ada bau coffee. Once you open dia punya penutup ni, memang bau coffee tu kuat. Dan coffee ni dia ada satu sifat constriction, iaitu kalau apa-apa dekat pori ke, dia boleh macam menegangkan kawasan tersebut ya. Pada masa yang sama, lepas kita scrub tu, kulit tu macam rasa anjal lah. So that's the best thing about coffee. Dia juga ada coconut di dalamnya ya. So coconut di dalam biasanya adalah untuk nourishing, pampering your skin ya. And last but not least is this one. Ini ada sebut dia acne control. Dan kalau tadi 1% salicylic acid,
This one slightly higher, ada 2% salicylic acid. Nah, walaupun dia tulis untuk acne care, bukan bermakna kena pakai atas muka berjerawat. That is the wrong concept. Yang bagusnya 2%. Cuba bayangkan kat mana kita boleh pakai selain pada muka. Some of you may have cenderung ada jerawat di belakang badan, betul tak? This is where you want to use it. So boleh gosok-gosok dekat belakang badan, gosok gentle-gentle je. And 2% salicylic acid definitely boleh membantu untuk sumbatkan apa-apa punca jerawat. Alright. So that is all about Scrub pula dia. Scrub berdasarkan exfoliation factor. Okay, we talk about all Scrub punya scrub. Kita ada yang gentle dekat sini, kita ada yang moderate, these 3, kita ada yang deep, these 3, ya, bukanlah suruh belasah pakai semua sekali, kena faham, ya. And my personal favourite, macam saya sebutkan, adalah yang ini, dan juga yang ini. This one my personal favourite. Manalah tahu kalau anda keliru nak cuba mana satu dulu, get this lah yang personal favourite ni, okay? Alright, so that's it today about scrub. Jangan ragu-ragu nak pakai scrub. Please do not mendemonkan, mensyaitankan scrub. Scrub is not bad. Just like any other physical exfoliator, scrub digunakan dengan betul, cara yang betul, kekerapan yang betul, bermanfaat untuk kulit anda. Alright, bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.